Saya suka menyebut, berkongsi dengan tuan-tuan isu kalimah ni. Mereka cuba menunjukkan kepada rakyat berlaku ni pertemuan di antara Tuan Guru Haji Ajib Gawang ni Aziz dengan Harudin dan Harutai. Tetapi sebenarnya tuan-tuan tidak berlaku pertemuan. Kenyataan Tuan Guru Haji Ajib Gawang sebenarnya sama yang dikeluarkan oleh Majlis Syura Ulama. Semua ditambah lagi untuk menguatkan kenyataan Tuan Guru Haji Ajib Gawang. Apa sebut Tuan Guru Haji Gawang? Kenyataan bermula dia kata, kita tidak boleh menghalang kalau orang nak guna perkataan Allah, dibenarkan. Tetapi jangan disalahgunakan. Apa maksud tuan? Hari ini orang Cina jumpa kita, dia kata ini hujan Tuan Allah bagi. Tuan-tuan nak tangkap dia, buat gari dia buat pejabat polis. Tak boleh kan? Dia kata ini Tuan Allah bagi. Ini rezeki Tuan Allah bagi, dia kata. Ini hujan Tuan Allah bagi, dia kata. Sedangkan dalam Al-Quran, orang kafir ada menggunakan Tuan Allah. Yang disalah dia sebut oleh Tuan Guru Haji Abdul Awang ni, jangan salah gunakan. Iaitu, kita membenarkan perkataan God, Goddess. Iaitu yang keluar dalam Bible itu, perkataan Allah itu, perkataan God itu digantikan Allah. Sebab apa? Perkataan God ni tidak menggambarkan Allah. Sebab Allah itu satu. Kul huwallahu ahad. Tidak ada. Sebab, takkan ajar-ajar sebut panjang-panjang lagi. Tetapi media ambil yang kata membenarkan menggunakan perkataan kalimah Allah. Sedangkan kenyataan Tuan Guru Haji Hadi ini ada penghujung dia. Jangan disalahgunakan. Kalau berlaku hari ini penafsiran God, Bible dalam bahasa Melayu, itu bukan tugas Tuan Guru Haji Hadi. Itu tugas Jabatan Agama Islam di negeri-negeri di Semenanjung Malaysia. Betul tidak? Jauh yang benar-benar tidak. Tapi saya nak bagi makluman kepada tuan-tuan, Bible berbahasa Melayu ini banyak di Sabah dan Sarawak, tuan-tuan. Sebab akta di Sabah dan Sarawak berbeza dengan kita, tuan-tuan. Beza. Sebab itu penjelasan di waktu Nya Aziz itu penjelasan yang jelas-jelasnya bahawa kita tidak membenarkan sebarang penafsiran perkataan God, perkataan lain kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah itu satu dan tidak diperanakan. Ini jelas. Dan kita juga minta hari ini kerajaan Malaysia, kerajaan negeri-negeri yang ada nyanyi lagu Allah, tolong buat. Di Johor tuan-tuan, disebut Allah kan? Lanjutkan usia. Di apa? Kedah, Perlis. Maknanya di Johor, Noh Gadot kena pastikan bahawa perkataan lagu negeri Johor tu kena ubah, tuan-tuan. Faham bersama? Mana tu Haji Ali Awang ni, dia bukan bercakap dari segi emosi, dia bercakap dalam keadaan melihat perkembangan seluruh negara kita. Sebab lagu negeri-negeri banyak menggunakan perkataan Allah. Apa hukum dia, tuan-tuan? Tanya Noh Gadot. Sebab itu isu kalimah Allah tidak boleh makan kita. Yang menjadi hari ini isu kepada rakyat, pembaziran, penyelewengan, salah guna kuasa. Yang UMNO sebut kata pada kita, kita apa? Mana ada kerajaan tak buat kesilapan? Kita pun ada manusia ada buat kesilapan. Maafkanlah kami. Berilah kami peluang sekali lagi. Kita dah beri peluang 12 kali, tuan-tuan. 12 kali kita beri peluang. Tetapi mereka terus-menerus melakukan pembaziran, penyelewengan, tuan-tuan. Maka setentu PRU 13, kita mesti bertindak untuk mengubah kerajaan yang ada ini, insyaAllah. Jadi tuan-tuan, sama-samalah kita melaksanakan tugas tanggungjawab kita. Kerana banyak faedah yang kita akan lakukan di peringkat nasional. Sebut tadi soal minyak, soal pendidikan, termasuk di kawasan di negeri Pahang juga. Kita memberi berbagai kemudahan. Kalau kita nikmati kemudahan ini, sokonglah Pakatan Rakyat. Dan hari ini rakyat dapat berim ialah sebab apa tuan-tuan? Sebab kekuatan Pakatan Rakyat telah menurunkan Barisan Nasional sehingga mereka terpaksa memberi berbagai kemudahan dan kebajikan hari ini. Dan kalau kita dapat perintah negara kita, insyaAllah warga emas bukan dapat brim sekali. Kita akan cuba laksanakan bagaimana negara-negara baju yang memberi wang elok persaraan hidup, bukan kerajaan, elok persaraan hidup kepada mereka yang telah berumur yang telah masuk warga emas. Macam orang kampung saya, dia PR tuan-tuan di Australia, IC kat Malaysia macam merah lah, tapi dapat 3,000 sebulan tuan-tuan. Bila raya haji dia balik, raya puasa balik, tiba-tiba ada mulut yang terlupa tanya dia. Dia kata, Mak Du, kau baliklah longgin ni. Kau nak duduk solat lagi.
Dia kata, ni kampung kau, kau biar mati sini. Marah tuan. Dia kata, mati mana-mana. Kata. Dia nak tanya kau, dia cakap dia jalan. Kau ni sekarang ni, buat apa potong-potong dah kau tua, sebaik macam mana ni, mungkin mana. Apa kau dapat? Negara bagi kau. Saya dapat 3,000 pada kerajaan Australia. Saya tak boleh keluar Australia lebih 6 bulan. Kata. Hari ni saya pergi belanja kau dekat kedai kopi ni. Sebab apa? Sebab negara maju dia kata, dia akan beri kemudahan kepada rakyat dia. Tak ada kan kita macam tu tuan-tuan? So tentu kita tidak. Kalau tidak, unilah pakatan rakyat. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.